lantang dan teliti tadi, dan saya percaya pasukan Pakatan Rakyat yang telah berkumpul buat kali pertama dua hari sebelum pembuangan undi berikrar untuk melaksanakan tanggungjawab kepada rakyat. Kami harap rakyat boleh berikan sokongan kepada pasukan ini. 40 kadun kerusi dan 13 kerusi parlimen. Hanya saudara Dato' Sri Anwar Ibrahim sahaja yang tak hadir, dan Chong Ing dua yang tak hadir, satu di Johor dan satu di Pahang. Tapi kita harap, sekali lagi kita harap, sokonglah pasukan ini yang bersih, sokonglah pasukan ini yang cekap, dan sokonglah orang Penang jadi Perdana Menteri Malaysia. Pasukan kita ada berpengalaman, ada muda, ada lelaki, ada wanita. Inilah pasukan yang kita percaya akan menjadikan Pulau Pinang nombor satu di Malaysia sebagai sebuah bandaraya dan negeri bertaraf antarabangsa dan pintar. Marilah kita pastikan kemenangan untuk rakyat. Hidup rakyat! Hidup rakyat! Hidup rakyat! Hidup rakyat! Terima kasih kepada semua. Hidup Perdana Rakyat! Hidup rakyat. Okay, baik, terima kasih.